Alhamdulillah pada tahun 2021 saya tercalon untuk menjadi MPP KOLEJ VOKASIONAL TERTINGGI. Jadi manifesto saya iaitu menubuhkan satu unit multimedia daripada kalangan pelajar. Kebaikan yang kita dapat daripada hasil manifesto saya iaitu dapat memupuk lagi semangat pelajar dari segi pengeditan video. Selain itu, pelajar juga dapat mencukil bakat yang terbaik itu hasil daripada pengeditan video pelajar. Pelajar-pelajar yang di luar akan berminat untuk memasuki kolej kita. Jadi, mari kita sama-sama saksikan hasil video saya. Sekian, terima kasih. Saya Muhamad Nazmi. Terima kasih. Talking to the moon.